Kawan saya cakap haram makan Panadol, obat batuk dan lain-lain obat kerana tiada tanda halal. Dan ada kandungan alkohol dalam obat batuk, betul ke? Betul lah, memang dalam obat batuk dia ada alkohol, tapi dia tujuan untuk berobat. Alkohol untuk berobat dibenarkan dengan kandungan dos yang ditetapkan saja. Sebab tu siapa beli obat batuk kerana batuk, maka harus dia makan. Siapa tak batuk, haram dia makan. Nampak? Sebab berubat ni dia masuk dalam bab darurah, ad-daruratu tubilhu mahzurah. Benda yang tak boleh dibolehkan kerana keperluan. Nampak? Sebab tu boleh dengan dos. Dia dah ladak batuk, dak ikut dos pula. Dia satu sudu teh. Dia bahan dengan sudu kawah. Nampak tak? Sebotol tu situ haram kerana dia nak menggunakan faedah alkohol tu pada tahap maksimum, iaitu mengkhayalkan dia. Situ jadi sama dengan hukum minum arak dah. Haram dan berdosa besar.